saudara-saudari dalam Kristus. Adakah Anda sudah bersiap sedia untuk memuji Tuhan pada pagi ini? Ya, mari kita bangkit bersama-sama. Kita mau memuji dan meninggikan nama Tuhan pada pagi ini. Amin. Haleluya. Kita boleh bertepuk tangan di mana saja Anda berada pada pagi ini. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya. Karena menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya. Mari kita katakan, kita mau terus bersyukur kepada Tuhan pada pagi ini, saudara-saudari. Haleluya. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Walau bumi
Kami sangat bersyukur Tuhan atas kasih-Mu Tuhan yang Kau sentiasa curahkan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami mau terus bersyukur Tuhan. Kami mau terus bermazmur bagi nama-Mu Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya Yesus.
Terima kasih Bapa. Kami mau terus percaya kepada Engkau Tuhan. Kami mau terus dipersatukan dalam kasih-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapa. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Shalom kepada saudara-saudari yang menyertai kebaktian online bersama kami pada hari ini. Mungkin anda tidak bersama kami di Hope Sparrow Center. Kami tetap sangat bersyukur bahawa anda dapat bersama kami di kebaktian online hari ini. Kita masih dalam siri khotbah dibenarkan oleh iman, dan tajuk khotbah hari ini adalah keberhasilan. Benarkah anda bercocok tanam atau berkebun? Tentunya ada kan? Sebelum anda menanam, tentunya anda inginkan melihat tanaman itu berbuah. Dan kita juga tahu jenis buah atau hasil yang diingini. Seorang petani jikalau ingin mendapat hasil lada akan menanam benih lada di ladangnya, betul kan? Hari ini firman Tuhan ingin mengingatkan kepada kita untuk melihat hasil yang ada dalam kehidupan kita apabila kita beriman dalam kebenaran. Tentunya hasil tersebut menjadi bukti kepada apa yang kita percaya. Ada 3 jenis hasil yang dapat diperlihatkan dalam kehidupan kita yang menentukan iman dalam kebenaran. Firman Tuhan hari ini diambil dari buku Roma pasal 5 ayat 1 sampai 11. Mari kita bacakan bersama-sama. Sebab itu, kita yang dibenarkan kerana iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Tuhan oleh kerana Tuhan kita, Yesus Kristus. Oleh Dia, kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini, kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Tuhan. Dan bukan hanya itu sahaja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, kerana kita tahu bahawa kesengsaraan itu menimbulkan berketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahan uji, dan tahan uji menimbulkan pengharapan, dan pengharapan tidak mengecewakan kerana kasih Tuhan telah dicurahkan ke dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Kerana waktu kita masih lemah, Kristus telah mati untuk kita orang-orang durhaka pada waktu yang ditentukan oleh Tuhan. Sebab tidak mudah seorang mau mati untuk orang yang benar. Tetapi mungkin orang yang baik, ada orang yang berani mati. Akan tetapi Tuhan menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Lebih-lebih kerana kita sekarang telah dibenarkan oleh darah-Nya, kita pasti akan diselamatkan dari muka Tuhan. Sebab jikalau kita ketika masih seteru diperdamaikan dengan Tuhan oleh kematian anak-Nya, lebih-lebih kita yang sekarang telah diperdamaikan pasti akan diselamatkan oleh hidupnya. Ayat ke-11, dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah dalam Tuhan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Sebab oleh Dia kita telah menerima pendamaian itu. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Apabila kami mendengar firman-Mu hari ini, kami ingin membuka hati untuk menerimanya supaya perjalanan hidup kami selalu berada dalam kebenaran dan kepastian yang penuh dengan harapan. Kami serahkan masa ini dalam tangan-Mu dan kami meminta Roh Kudus memberkati kami melalui firman-Mu. Dalam nama Yesus kami katakan, amin. Saudara-saudari, Rasul Paulus mengingatkan kita dalam firman hari ini bahawa ada 3 hasil yang terjadi di kehidupan kita apabila kita dibenarkan kerana iman terhadap
Yesus Kristus. Yang pertama, Allah berhasil membawa kemuliaan Tuhan. Paulus mengingatkan kepada kita bahawa apabila kita mempunyai iman dalam kebenaran, hasilnya kita ada harapan untuk kembali kepada kemuliaan Tuhan. Dalam ayat 2, Paulus menulis, oleh Dia kita juga beroleh jalan masuk oleh iman kepada kasih karunia ini. Di dalam kasih karunia ini kita berdiri dan kita bermegah dalam pengharapan akan menerima kemuliaan Tuhan. Apa itu kemuliaan Tuhan yang dikaitkan dengan kebenaran? Untuk kita fahami dengan lebih, mari kita lihat di Roma pasal 8 ayat 30, Rasul Paulus menerangkan dengan lebih jelas di mana dia mengatakan, ya, di pasal 29 ke 30, sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia, anaknya itu, menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Ayat 30, dan mereka yang ditentukannya dari semula, mereka itu juga dipanggilnya, dan mereka yang dipanggilnya, mereka itu juga dibenarnya, dan mereka yang dibenarnya, mereka itu juga dimuliakannya. Amin. Sebenarnya Paulus menerangkan adalah bahawa mereka yang dipilih akan dibenarkan dan mereka yang dibenarkan akan dimuliakan. Tuhan yang memilih kamu untuk akan memuliakan kamu, dan dengan jelasnya pilihan kamu adalah untuk tujuan menjadi kamu serupa dengan gambaran anaknya, yaitu Yesus. Oleh itu, kemuliaan Tuhan adalah apabila kita serupa dengan gambaran Yesus Tuhan. Amin. Saya rasa gambaran Yesus tidak menandakan pakaian, muka atau benda-benda luaran, tetapi yang dikaitkan adalah kewibawaan Yesus atau otoritas Yesus. Di dalam buku Kejadian, Tuhan mencipta manusia serupa gambaran dan rupanya. Kita bacakan di Kejadian 1:27. Maka Tuhan menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Tuhan diciptanya dia, lelaki dan perempuan. Diciptanya mereka. Dengan singkat kata, Tuhan ingin kita kembali kepada tujuan permulaan di mana manusia dicipta dan disatukan oleh dalam kemuliaan Tuhan dan kewibawaan Tuhan, otoritas Tuhan. Amin. Kita hanya dapat mengetahui siapa Tuhan apabila kita mengetahui Yesus, kerana Yesus adalah Tuhan. Oleh itu, hasil daripada iman kita adalah iman itu dalam kebenaran, adalah kita mempunyai tujuan utama untuk hidup seperti Yesus setiap hari. The goal of our life is to be like Jesus. Saudara-saudari, adakah hari ini kita ingin lebih menjadi serupa dengan Yesus? Kalau ini adalah keinginan dan harapan kita, ini merupakan hasil daripada iman dalam kebenaran. Yang kedua yang diterangkan oleh Paulus tentang hasil dalam iman yang benar adalah tekanannya adalah apabila kita mempunyai iman dalam kebenaran, kita akan berhasil mengharungi kesengsaraan dengan harapan pertolongan kasih karunia Tuhan. Di ayat 3 kita bacakan, dan bukan hanya itu saja, kita malah bermegah juga dalam kesengsaraan kita, kerana kita tahu bahawa kesengsaraan itu menimbulkan ketekunan, dan ketekunan menimbulkan tahun uji, dan tahun uji menimbulkan pengharapan. Dan pengharapan tidak mengecewakan, kerana kasih Tuhan telah dicurahkan ke dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Amin. Tujuan Paulus menekankan kesengsaraan dalam hidup umat-umat Yesus adalah kerana
anggapan manusia bahawa apabila kita mengenal Tuhan, semua akan menjadi baik, bahkan tidak ada kesengsaraan. Tetapi ini anggapan, ini bukan benar, kerana iman akan diuji, dimurnikan, dan pada saat kita diuji, kita akan merasakan cabaran. Pada saat kita mengalami kesengsaraan, masa itulah kita tahu bahawa Tuhan ada bersama kita, menyokong kita, seperti yang ditulis oleh Daud di Mazmur 66 yang dikatakan dalam ayat 9, yang mempertahankan jiwa kami di dalam hidup dan tidak membiarkan kaki kami goyah. Sebab Engkau telah menguji kami, ya Tuhan, telah memurnikan kami seperti orang memurnikan perak. Engkau telah membawa kami ke dalam jaring, mengenakan beban pada pinggang kami. Engkau telah membiarkan orang-orang melintasi kepala kami. Kami telah menepu api dan air, tetapi Engkau telah mengeluarkan kami sehingga bebas. Amin. Itu tidak bermaksud bahawa Tuhan membawa kita kepada kesengsaraan, tetapi oleh kerana dosa dan akibat dosa di dunia ini, ada kesengsaraan dalam kehidupan. Akibat dosa yang ketara mungkin dapat dilihat perubahan alam sekitar atau bencana alam seperti banjir atau cuaca panas. Ada orang yang salahkan Tuhan atas banjir dan kemarau, tapi pada hakikatnya semua ini berlaku atas dosa manusia. Pakar saintis mengaku bahawa kegunaan bahan bakaran api yang menghasilkan karbon yang tidak terkawal yang mengakibatkan perubahan alam sekitar. Manusia yang mementingkan diri masih tidak dapat menghentikan penggunaan bahan bakaran api yang menghasilkan karbon kerana adalah lebih murah dan menguntungkan para pengusaha. Akibatnya ada kesan yang menjejaskan alam sekitar. Saudara-saudari, apabila kita mengalami kesengsaraan, sebenarnya Tuhan ingin memperlengkapi kita untuk bertekun, tahan uji, dan akhirnya kepada pengharapan. Amin. Pengharapan itu adalah iman yang akan menghasilkan mujizat. Saya teringat seorang saudara yang memberikan kesaksian bagaimana dia berhutang banyak atas kesalahan dia sendiri, di mana sebelum dia mengenal Tuhan, dia telah berhutang kad kredit atas keegoan dan tidak mahu menyelesaikan hutang itu. Dan setelah beberapa tahun, dia telah berhutang sampai 170,000 kepada bank. Setelah dia menerima Yesus, dia mahu menyelesaikan hutang tersebut, tapi dia tidak dapat bayar sebanyak itu. Dia hanya ada 6,000 lebih untuk bayar. Dan mujizat Tuhan terjadi. Amin. Akhirnya bank meminta dia hanya bayar 6,000 saja, dan semua faedah dihapuskan. Puji Tuhan. Amin. Apa yang dipelajari di sini adalah apabila kita ditimpa kesengsaraan, Tuhan ada kasih karunia-Nya nyata untuk kita apabila kita bertekun menghadapinya, seperti yang dikatakan oleh Paulus di 2 Korintian 12 ayat 8. Tentang hal itu, aku sudah 3 kali berseru kepada Tuhan supaya utusan iblis itu mundur daripadaku. Tetapi jawab Tuhan kepadaku, cukuplah kasih karuniaku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Sebab itu terlebih suka aku membengah atas kelemahanku, supaya kuasa Kristus turun menaungi aku. Kerana itu aku senang dan rela di dalam kelemahan, di dalam seksaan, di dalam kesukaran, di dalam penganiayaan dan keseksaan oleh kerana Kristus. Sebab jika aku lemah, maka aku kuat. Amin. Saudara-saudari, saya pasti ujian yang diharungi oleh anda akan membawa anda kepada iman yang benar. Amin. Yang ketiga adalah berhasil dalam pengenalan akan Tuhan. Rasul Paulus mengatakan apabila kita mempunyai iman dalam kebenaran adalah keberhasilan
dalam mengenal Tuhan. Di dalam ayat 11, Rasul Paulus menuliskan, dan bukan hanya itu sahaja, kita malah bermegah dalam Tuhan oleh Yesus Kristus, Tuhan kita, sebab oleh Dia kita telah menerima pendamaian itu. Ada seorang pakar matematik dan pencipta yang terkenal namanya Blaise Pascal pernah mengatakan sebegini, terdapat kekosongan berbentuk Tuhan di dalam hati setiap manusia yang tidak dapat dipuaskan oleh mana-mana makhluk, tetapi hanya oleh Tuhan pencipta yang diketahui melalui Yesus Kristus. Ya, walaupun pakar Pascal adalah seorang yang terkenal dan kaya, tetapi pakar Pascal itu menyadari dia tidak ada apa-apa di dunia ini mampu memenuhi keperluannya. Hanya Tuhan melalui Yesus Kristus yang dapat menyempurnakannya. Saudara-saudari, di dunia ini manusia selalu mencari sesuatu untuk mempuaskan atau menyenangkan mereka. Ada yang mencari keuangan, ada yang mencari harta, ada yang mencari pengetahuan, dan ada pula yang mencari kepuasan nafsu. Tetapi semua ini tidak dapat memuaskan manusia. Seorang Raja Solomon adalah orang yang paling kaya dan memiliki emas dan harta yang tak terbanding, dan mempunyai isteri sebanyak 700 orang, telah terperangkap oleh cara duniawi. Tetapi apabila dalam usia tuanya, ia menulis sebanyak 38 kali di buku pengkhotbah bahawa semuanya yang dicapainya adalah sia-sia. Kalau kita perhatikan sekarang, banyak juga selebriti yang sukses hidup tanpa arah tujuan dan akhirnya mengambil nyawa mereka sendiri. Kata-kata Solomon pada ketika itu dan sekarang masih benar, semuanya sia-sia. Kerana itu saudara-saudari, jika kita kehilangan arah tuju atau makna hidup kerana kepahitan atau kehilangan atau pengalaman negatif dalam hidup kita, datanglah kepada Tuhan. Kerana Tuhan yang dapat memulihkan kita dan membebaskan kita dari segala belenggu, dan Dialah yang dapat memberikan kepenuhan dalam hidup kita. Amin. Di Mazmur 90 yang ditulis oleh Musa meminta Tuhan kembali kepada orang Israel supaya mereka akan dikenyangkan. Ya, saya bacakan ayat 13. Kembalilah ya Tuhan, berapa lama lagi, dan sayangilah hamba-hambamu, kenyangkanlah kami di waktu pagi dengan kasih setiamu, supaya kami bersorak-sorai dan bersukacita sesama hari-hari kami. Amin. Musa tahu bahawa hanya Tuhan yang dapat memberikan kepenuhan dalam hidup mereka. Bayangkan apa rasanya apabila kita makan makanan sampai puas dan kenyang. Kita tidak akan makan apa-apa makanan lagi kerana kita sudah kenyang. Malah ini menunjukkan selagi Tuhan berada dalam kehidupan kita, kita tidak akan mencari-cari sesuatu yang untuk memuaskan kehendak kita, kerana Tuhan memberikan kepenuhan dalam diri kita. Amin. Oleh itu, apabila kita hidup dalam iman, dalam kebenaran, kita akan senantiasa mengenal Tuhan dan dipuaskan oleh Tuhan. Untuk mengenal Tuhan bukan dalam hanya sehari, tetapi adalah satu proses yang berterusan dalam hidup kita. Pengenalan akan Tuhan lebih dari sekadar pengenalan pengetahuan, tetapi hubungan yang dekat dengan Dia. Yesus mengatakan di Matius 7 ayat 21, bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di syurga. Pada hari terakhir, banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami membuat demi nama-Mu dan mengusir setan demi nama-Mu dan mengadakan banyak mukjizat demi nama-Mu juga? Pada waktu itulah aku akan
berterus terang kepada mereka dan berkata, "Aku tidak pernah mengenal kamu. Enyalah daripada aku, kamu sekalian pembuat kejahatan." Ini yang dikatakan oleh Yesus. Pada hari ini, mari kita ingin keberhasilan dalam iman kita melalui kebenaran. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, ajarlah kami hidup dengan iman dalam kebenaran, supaya kehidupan kami berhasil dalam membawa kemuliaan Tuhan. Kami ingin kemuliaan-Mu menjadi harapan kami secara pribadi. Kami juga ingin berhasil mengharungi kesengsaraan di dalam kehidupan, dan kami pasti dalam semua situasi yang kami hadapi, kasih karunia-Mu senantiasa mencukupi. Kami juga berdoa agar kami mengenal-Mu Tuhan secara lebih mendalam lagi, kerana hanya di dalam Engkau kami peroleh kepenuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, terima kasih mengikuti kami di dalam kebaktian online hari ini. Semoga anda diberkati dalam firman Tuhan, dan jumpa lagi minggu hadapan. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, kau menjagaku, tak usah ku takut, kau bersamaku. Hadiratmu nyata menenangkan jiwa, tak ada yang mustahil, tak ada yang tak mungkin. Kau besertaku, kau menjagaku, Yesus. Kau kuatku, kau imanku, kau berikan harapan baru. Kaulah segalanya, oh tiada yang mustahil bagi orang yang percaya. Yang percaya di sini. Saat ku pandang gunung menghadang setiap langkahku, setiap jalanku, jiwaku pun bangkit, imanku pun bangkit. Kau besertaku, menjagaku.